Hai chào, chào mừng xem lại một phần video rồi. Ni đã mà là các cái này trên nhau có học nó bỏ video mà làm em. Thì nhưng mà làm lắm ta đã gồm bỏ thay video này, tapi kita akan skip. Korang akan dah tengok dalam kan. Okay, kita buat skip pula, okay, kita tengok luar. Okay, kita tengok. Let's do this. Okay guys, ni dah malam guys. Ni agak malam, malam pun. Tak ada mic, mic kat sini lah, mic kat atas ni. Tak ada dengar ni. Okay, ni malam eh. Malam barbecue macam biasa. Oh, malam, malam. Oh, malam. Eh, terkejut aku. Oh, malam sangat cantik lighting ini. Ya, cantik. Dia macam alah-alah cantik juga. Tapi bolehlah, not bad. Oh, ni saya tunjuk awak tadi. Tapi korang, saya tunjuk tadi nampak buah ni je kan? Nampak buah ni je. Sebenarnya kat depan buah ni tak ada apa-apa pun. Tasik je guys. Nampak ni. Tasik. Korang rasa dalam tak? Tadi nak mandi macam rasa dalam pula. Wah, rasa pelik dalam. Macam dalam tapi tak dalam pun. Dah ada buai. Oh, malam-malam takut eh. Tapi tak apa. Cerah kan. Ada lampu. Selain ni, kita ada kerusi. Kita ada kerusi kan. Kita ada lah. Di sana tempat aku makan. Ni tempat cuci lepak lah. Ni. Dah main gini lah pagi-pagi. Pagi lah sana air terjun. Nah ni lah saya nak tunjuk awal ni. Jembatan ni ok. Jembatan ni boleh naik 2 orang je guys. Naik 2 orang ke? Kita naik eh. Kita boleh naik. Ni kat dalam tengah ni. Kat tengah tengah ni. Tengah-tengah jembatan ni awak. Korang semua. Nampak ni. Bawah ni air. Tapi korang tak tahu dalam ke tak bawah ni kan. Buat tepi tu. Sana tu air terjun ni. Kita orang Jumaat ni dah check in dah. Jadi malam ni esok pagi saya tak buat video. Esok pagi ada sukan-sukan lah kat sini. Tapi tak buat kot. Tak ada orang nak pegang kan guys. Ni pun saya pegang sendiri. Tu lah guys. Malam-malam tak tahu nak buat apa. Rumah tu pun kosong. Ada Amna. Oh, Amna! Amna guys! Ini video malam. Video malam tu biasa gelap. Tak ada apa-apa kan. Video malam gelap ke. Ini video malam. Aku dah kata dah pergi pun kat sini. Confirm kat sini. Ayam. Ayam. Sosis. Ada udang kan. Itu udang kan. Udang. Atau otak. Ayat. Mantap gang. Mantap. Mantap. Eh. Wey. Eh belum lagi. Belum. Eh betul ke? Turun. Belum. Mula. Belum. Kita tu pukulan. Tak. Sampai lagi. Hai. Eh, mungkin mandi kolam mak. Kolam lagi. Oi. Ini basah guys. Mampu ingat tu. Tak nak makan. Saya nak makan. Gelap eh rupanya masa depan. Siapa tengok jutin anak yatim mak? Eh, gurau. Dia pun anak yatim. Tak apa. Bang. Hai guys. Gelap weh muka kau orang semua macam hantu. Igal lecak guys. Oh, kolam barbecue. Bagian ni barbecue. Ada lighting yang sebaik ada lighting. Wah. Ibu ngaya wal wal. Jap. Nak kita tengok ni jap. Apa sepak? Jagi kita mandi lah. Makan je, makan. Tak masalah ni tu dah kami kan kak. Penat lah benda ni. Sedap oh. Berat tengah lapar ni. Udang. Hai Rina. Sao sedap pun panas-panas lagi. Bapak saya tengah duduk. Kita orang buka-buka ni. Kita ada kat Selangor. Jangan kat Selangor lah. Tapi mana budak-budak Selangor? Mana budak-budak Selangor? Masih datang kita saya. Jom, jumpa saya kat Selangor.
dah habis saya, bagaimana saya check-in? Saya tak balik rumah tu. Saya terus pergi KL. KL, datang KL, Melaka kot. Saya nak cari mana budak-budak KL, budak-budak KL, budak-budak Melaka. Saya asal KL. Saya asal KL, mana budak-budak KL? Come on. Tak lah, budak KL tak ada kat sini. Come on. Jadi konten sama je. Ini malah gempak je. Malam-malam guys, mana mandi tu? Mana kolam malam ni? Mana kolam ni guys? Anak laju berenang guys. Anak laju. Dia guna teknik kan. Yo, memang semak. Oh, okey, cantik. Semak. Eh, lipat. Aku kan. Sorang lipat. Oh, gempak. Oh, cantik. Budak-budak. Oh. Memetik Apa tu? Yo, ada rumah tu ada tengah melepak tu. Sampai kan dah malam, tak ada nak buat apa dah. Malam macam ni dah apa tu guys. Ada tempat bakar. Oh, saya ikut Kak Amna lah, cantik Kak Amna. Ajai. Faham. Cak ma. Muki. Macam ni guys. Masuk, Dewi. Siapa buka ni? Eh, dia buka lagu karaoke eh. Aku dah habis lah, apa ni? Oh, lagu dah habis. Lagu dah habis kan? Kita buka lagu nak on sikit ni, lagu ni. Tengok ni, saya nyanyi. Ni. TV tau ni, TV saya nyanyi. Ada Kak Amna pula. Bertahun. Ya, kau tengok depan. Kembali saya sembuh oh, manusia. Yang terkira sampai hanya dalam kawan kita dirayakan. Raya dalam hari raya. Ucapkan kepada tatung dunia. Raya selamat hari raya. Selamat malam, selamat sore, bersama insan. Dah agak itu je. Tu papan, tarik papan. Dah. Ya, sepi raya. Oh, dede. Adil piti. Saudari kawan yang syawal indah ini. Raya. Selamat hari raya. Kami ucapkan kepada satu dunia. Nah, macam tu lah heboh-heboh ni. Budak-budak ni. Okay, dan biasa. Suruh papan, tarik papan. Bye-bye. Itu jangan ada apa-apa. Ada apa-apa. Azad. Ah, mantap. Jangan lupa subscribe. Bye. I love you, Mah.